khabar semua? Saya harap semua okey, sihat-sihat belaka dalam tempoh kawalan pergerakan ini. Hari ini saya nak sentuh sedikit tentang satu inisiatif yang dinamakan My Salam. Kenapa dia penting? Sebab tarikh tutup untuk pendaftaran My Salam ialah 31 Mac ini. My Salam merupakan satu skim yang diperkenalkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan sebelum ini dan dia masih kekal. My Salam merupakan satu skim insurans takafu, perlindungan kesihatan yang diberikan kepada rakyat secara percuma. Skim My Salam merangkumi perlindungan untuk 45 jenis penyakit seperti kanser, sakit jantung dan juga COVID-19 yang baru-baru ini melandai negara kita. Di mana sekiranya seseorang itu menjangkit, ya, menerima penyakit 45 jenis tersebut, mereka akan dapat wang tunai sama ada RM8,000 ataupun RM4,000 bergantung kepada pendapatan mereka. Dan kedua, mereka akan dapat RM50 sekiranya mereka masuk ke hospital untuk 14 hari dalam 1 tahun. Okey, bagaimana nak daftar? Pertama sekali, mengikut syarat skim My Salam, dia terbuka kepada individu daripada 18 tahun hingga 65 tahun. Kedua, sekiranya anda ialah penerima bantuan sara hidup BSH, anda tidak perlu daftar kerana sistem BSH dah daftarkan anda secara automatik. Bagi anda yang bukan penerima BSH tetapi pendapatan anda ialah kurang daripada RM100,000 setahun, maka anda perlu daftar secara online. Pendaftaran online mudah saja. Anda hanya perlu pergi ke website www.mysalam.com.my, klik button pendaftaran. Kemudian isi borang yang ringkas iaitu nama, nombor IC, salinan IC. Itu saja. Jadi saya harap saudara dan saudari jangan lepaskan peluang ini. Skim My Salam ini memang satu skim yang baik daripada Kerajaan Pakatan Harapan dan dia harus diteruskan demi kebaikan rakyat sebab My Salam ini memberi banyak manfaat kepada rakyat. Akhir kata, sekiranya ada apa-apa soalan, sila letak di ruang komen. Terima kasih.